We're so unstoppable, you know. Sleeping all day, turning dreams to gold. Just imagine where we'll go. If we stop it now and take it all back, take it all back, then we'll never know. If we had it all, would we take it all back, take it all back? We're feeling big, we're feeling small. MP. Hope you guys enjoy. Cheers, you guys. And have fun. And don't behave. Behave is an important thing. But behave. Don't say about word, okay? Don't think about word. We're living life on different levels. Our flight pukul 11:25. So, korang heading ke sana kan? Hi guys. Izzah. Yes, right now it's 11 o'clock. Yeah. We have a big task tonight. Habis yang lah. We need to complete. Yes. So, you can call me Zach. Eh, nama tertukar. Gila kan? Tertukar nama tu. English apa? Why? Tertukar nama ni. Wish. Brother you stay lah. Macam baik. Brother yang selalu demam ni. Silap lah. Gila kan? Terus gerak. Pansin. Apa dia? Kenapa dia? Up, pistol up. Belum lagi ya. Brother ni ya eh. Kau yang demam tau. Kau yang demam. Okay, see that guy ah. Hari ni dia ceria, kita tengok malam ni. Malam ni tengok ceria. Fasyen tak fasyen. Episode untuk I'm okay. Brother. Really stress. Banyaklah dia punya stress. Sorry, my voice is... Kau dah jadi ada accent lah. Ada accent tu. Ada accent tu. Bad sore throat. Yeah. No, no. In English, okay? No, no. Video total. Kau tahu video ni viral bodoh nanti. Alright, baik tu. Alright. Pinai. Bang, asal kat situ bang, sorang kan? Eh, kau nak gerak ni? I'm lost. Ya? I'm lost. Kau nak gerak ni bro? Asal dekat situ ni? Are you okay bro? Oh my gosh. Huh? Are you ikut tu? Semua orang ikut sini je. Oh, hey guys, where you going? Oi. Just try to keep it kita dah sampai kat mana tu? We are now at Sultan Airport. Just arrived.
then we are going to Ko Phangan jetty right now. That's our celebrity in Malaysia, yeah. Shafiq, Jack. Wait, tukar nama eh? Which bus? I don't know. Which bus? Jap. Okay. Which bus, bro? Jom. Sana kan? Ya, jom kita nak naik bus. So, yeah, kita nak naik bus ke Ko Phangan. So fucking hungry, man. We are so fucking hungry. Really damn nice food. Sabar kan? Tom yum, udang tepung. Wow. Kangkung belacan. Kangkung belacan. Kailan ikan masin. Kailan ikan masin. Izzat, sekarang kita naik tuk-tuk. Perjalanan kita ke our hotel. Yes. Eh, buka gambar ada video. Oh, video. Alamak. We are so hungry. Eh, lapar kan? So, ni tutup diorang. Come. Let's go. Take it all back. We're feeling big, we're feeling small. We're living.
different levels. Balik. So, tapi ingat? Tadi lah, jalan tadi. Confirm? Okay. Ada lighter tak? Lighter? Haa, bawang pegang. Oh, nah. Teman cakap tak rock lagi, baik? Dah silap aku tak rock lah. Kalau tak macam ni, jadi orang biar aku naik dulu, naik dulu, Syah. Syah dulu lah. Awal lagi. Eh, hey, topi payung lah. Oi, gila lah. You okay, mari. Don't wanna say goodbye, cause I don't think that sekarang kita orang bergerak nak ke Amsterdam bhai, Amsterdam bar. Wait. Take a picture. Eh, naik dulu sekali sabar, kita sabar, semua sabar, kan. Sabar. Eh, kan nak naik dulu. Jom lah sekali. Ambil je lah gambar dulu bawah ni. Wow. Ya, yeah, boleh. Mal. Sekarang hey. baru kau 5. Nice one way. Gambar. Baik eh. Aduh. Hey. Dapat pula load. Sekarang kita nak dekat Amsterdam. Kita nak view kan dekat sunset. Sekejap. Okay. To keep a letting go. So sekarang hari ni kita dah di last day kita dah dekat Kuala Lumpur. Kau isap lah Thailand. Nak edit ke surat tani balik. Today our last day lah dekat sini. So ya. Yeah. So nak gerak ke Malaysia tu. Balik Malaysia balik. Peace. Jangan sedih tu ni. Ni percutian kita. Orang tu pun dah sedih depan. Yang ingat Musa bootcamp. Full uniform kan kau. Zoom up.
last pukul 3. Pik, nak pergi mana ni, Pik? Nak balik Surat Tani sebab ini last day kat Ko Phangan. Kau ada one night kat sana. So nak beli tiket dulu lah. Yes, sir. Okay. Dia tap baht 40 baht. 40 baht apa? RM1 lah. Sebab kita beli daripada airport. Airport memang mahal lah. Ya, airport memang mahal lah. Betul lah. Sekarang kita nak bergerak ke Amsterdam bus sekali lagi untuk beli something yang menarik. Sekejap, aku tengah fikir duit minyak ni sekejap. Okay, aku tadi saving RM40 boleh beli minyak tu. Tak payah. Kau ada sengah je kan? Tak, suku. Tengok. Jangan risau, skuter boleh lah. Skuter, skuter je lah kan. Jarak kita dah jauh. Jarak kita dah jauh. Sampai ini. Sampai 10-20 meter. Mana suku? Oh, ni dia nak habis tu. Start tengok. Dah start ni. Sekejap, off, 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 off. Tak turun pun. Biar, biar. Stand je, stand je. Angkat tongkat. Nah, simpan. Simpan, jangan cuci. Dia tiket simpan kan. Tanya lagi. Tak naik pun. Wait, tadi aku bayar duit aku kan. Ya. Nah, atas sudah. Diorang dari Amsterdam bar beli lagi. Sebab muka-muka tak puas, tak rentung. Give you a minute. When you need an hour. Just to push it aside. Instead of leaving behind you. If any word that I said could have made you forget, I'd have given you them all. But it was all in your head. Now we're burning all the bridges now. Watching it go up in flames. No way to build it up again. Ada apa, Abi? Babi. Ada babi. Serius, bela babi. Ni babi tu. Wei, member kau tu. Ya, nampak guys. Wei, member. Member kau. Just nice tu. Apa? Member kau. And we were building all the bridges now. Cause it was sink or swim and I went. Yes, this, today is the last day. Yeah, so same. Asal sama ke? Same eh? Same. Why? What happened in Thailand, stay in Thailand, okay? Yeah! Yang bisa kau buat begitu. Dan bila tiada lagi teman bermain, kau pulang mendapatkan. Eh, tunggu lah, kunci pintu eh. So, ini rumah kita orang kan besar gila. So, yeah. Would you still say you needed me? Guess I walked right into it. Guess I made it too easy. Funny what they said. Could have made me forget, but I get up off the floor. Cause this is all.